The Arabic. Pronunciation. Pronunciation. Drill. Ah. Ba. Ba. Ab. Ab. Smiling faces. Ta. Ta. At. At. Tha. Tha. At. At. Smiling faces. Ja. Ja. Aj. Aj. Ha. Ha. Ah. Ah. Ho. Ho. Af. Af. Smiling faces. Da. Da. Ad. Ad. Tha. Tha. Az. Az. Ra. Ra. Ar. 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 Za. Za. Az. Az. Sa. Sa. As. As. Sha. Sha. Ash. Ash. So. So. As. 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 Do. Do. Ab. Ab. Freeze the sound. Look. Ab. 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 Don't say ado. Just say ab. Ab. To. To. Ato. Ato. Brr. Brr. Let me see that again. Brr. Brr. Good, you guys are good, but that's not part of the pronunciation drill. Va. Va. Av. Av. Ah. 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 Smiling faces. Ra. Ra. Av. Av. Fa. Fa. Af. Af. Qa. Qa. Aqo. Aqo. Ka. Ka. Ak. Ak. La. La. Al. Al. Ma. Ma. Am. Am. Na. Na. An. An. Ha. Ha. Ah. Ah. Wa. Wa. Au. Au. And ya. And ya. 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 Ai. Ai. Thank you for watching. Thank you for watching. Say thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye.